Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat, sebelum ni saya ada bongkarkan beberapa perkara yang berkaitan tentang penyelewengan dana uh, kepada masjid, kepada tahfiz dan sebagainya. Dan baru-baru uh, ni juga kita dah sebutkan ada individu, ustaz-ustaz tertentu yang mereka ini pergi ke masjid, pergi ke surau, mereka nak kumpul dana, kumpul infak, kumpul sumbangan orang ramai kononnya untuk bina masjid, kononnya untuk buat tahfiz kunanya untuk makan minum anak-anak tahfiz tetapi akhirnya masuk ke poket sendiri untuk perbelanjaan harian untuk perbelanjaan isteri-isteri di rumah jadi sahabat-sahabat perkara-perkara ini telah kita bongkarkan sebelum ini tapi menarik hari ini sahabat-sahabat kita dapat berita daripada polis Kelantan jom kita baca apa kenyataan berkenaan polis pantau madrasah di Kelantan mungkin jadi lokasi ubah wang haram kota baru polis Kelantan mengesahkan mendapat maklumat kemungkinan terdapat madrasah yang tidak berdaftar di Kelantan dijadikan lokasi pengubahan wang haram Ketua Polis Kelantan Datuk Muhammad Yusuf Mamat berkata pihaknya mendapat maklumat awal berhubung perkara berkenaan dan siasatan masih dijalankan katanya ada pengasas produk uh, sanggup melabur atau menyumbang kepada madrasah berkenaan sehingga jutaan ringgit semata-mata hanya untuk meminta doa atau saham akhirat daripada madrasah itu hasil perbincangan polis dengan Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan Maik, kita dapati banyak madrasah yang tidak berdaftar dan boleh dikatakan separuh daripada jumlah madrasah di Kelantan tidak berdaftar. Separuh, eh, disebut di situ. Separuh. Dan boleh dikatakan separuh daripada jumlah madrasah di Kelantan tidak berdaftar. Separuh. Banyak ni. Kita bimbang madrasah berkenaan dijadikan lokasi pengubahan wang haram sebab kita mendapat maklumat. Banyak pengasas luar dari Kelantan datang melabur sehingga mencecah 2 juta ringgit untuk meminta doa selain daripada saham akhirat. Berdasarkan maklumat kita, kita, ia membabitkan beberapa madrasah dan kita bimbang berlaku kegiatan pengubahan wang haram. Katanya pada sidang media di sini hari ini. Pada masa sama beliau tidak menolak kemungkinan disebabkan faktor itu terdapat pondok di negeri ini tidak mahu berdaftar dengan majlis agama Islam negeri Kelantan. Ada yang melabur sehingga berjuta-juta mungkin terpengaruh dengan penggunaan kata-kata sehingga menjadi taksub. Situasi itu seperti ayah Pin yang baru. Budak sampai taksub sehingga tak mahu balik rumah walaupun dijemput ibu bapa katanya. Justeru beliau mengingatkan semua pihak yang mahu membuat pelaburan atau sebagainya supaya membuat semakan terlebih dahulu sama ada madrasah berkenaan berdaftar mempunyai tauliah dan sebagainya polis Kelantan dengan kerjasama MAIK akan memantau madrasah berkenaan bagi mengekang sebagai kegiatan tidak digini sebarang sebarang kegiatan tidak digini jadi sahabat-sahabat daripada laporan berita berkenaan menunjukkan bahawa ada beberapa kebimbangan daripada sudut pihak polis pihak penguat kuasa iaitu bimbang bimbang ada orang yang dia gunakan madrasah-madrasah ini dengan tujuan untuk dia nak cuci duit dia. Nah, duit tu datang daripada sumber yang haram, sumber yang tak betul dan sebagainya. Tetapi cara dia nak pastikan duit tu dia boleh makan, duit tu dia nak boleh guna secara kodonya legal undang-undang, maka dia buat dengan cara berkenaan. Itu adalah satu perkara yang menjadi perhatian. Sahabat-sahabat, kita tak boleh jadikan masjid kita, madrasah kita, surau surau kita sebagai tempat-tempat orang duk buat cuci duit. Tak boleh. Walaupun kita ialah kadang-kadang kita tahu masjid, surau, madrasah ini sangat memerlukan sumbangan daripada orang awam. Sebab konsep pembinaan masjid, konsep uh, pengurusan surau dan sebahagian daripada mahat-mahat tafiz dan juga madrasah ini, mereka berkonsepkan infak orang ramai. Kalau ada infak, mereka dapat berjalan dengan baik. Kalau tak ada infak, tak ada sumbangan, tak ada bantuan kewangan daripada luar, maka sukar untuk dia meneruskan Uh, operasi uh, perniagaan ataupun operasi pendidikan di tempat berkenaan. Jadi konsep ini sebenarnya sepatutnya telah selesai dengan maksud pihak Majlis Agama Islam akan membantu. Sepatutnya begitu. Sama ada daripada sudut pendidikan ataupun daripada sudut ibadat seperti masjid dan juga surau sepatutnya tidak perlu dan tidak ada keperluan lagi untuk wujud sekolah-sekolah agama tersendiri agama sendiri melainkan ia mendapat bantuan ataupun mendapat sokongan daripada pihak Majlis agama Islam. Tetapi mungkin ada beberapa sebab-sebab tertentu dan mungkin ada juga ustaz-ustaz ni kadang-kadang dia nak buat manhaj dia sendiri, dia nak buat cara pengajaran, pengajian dia sendiri. Akhirnya dia buat sekolah-sekolah dia sendiri. Tapi tak apalah kalau nak buat macam tu. Cumanya pastikan ikut landasan undang-undang yang betul. Kalau perlu daftar, daftarlah dengan segera. Bukan takat kalau perlu memang masjid, surau, madrasah-madrasah ni memang ada keperluan untuk mendaftar dengan majlis agama Islam. Jadi buatlah pendaftaran tu. Ada kita tahu mungkin 1 tahun 2 tahun dia dalam proses pendaftaran memang dibuka dulu memang dia buka dulu dan pihak Majlis Agama pun dia nak luluskan sekolah tu memang kena buka dulu dia bukannya dalam proposal apa semua dia lulus kat situ baru boleh buka tidak dia buka dulu dia nak kemudian dia buat permohonan dekat Jabatan Agama Islam dan pihak Majlis Agama Islam ataupun Jabatan Agama Islam akan buat semakan adakah tempat berkenaan sesuai untuk dijadikan ataupun diiktiraf sebagai sekolah agama yang mendapat bantuan daripada majlis agama Islam ataupun jabatan agama Islam negeri. Jadi itu proses dia. Jadi proses berkenaan perlu dijalankan dengan baik dan kita ni pula kena perhatikan sungguh-sungguh. Kita bimbang sekolah-sekolah ni dipergunakan. Satu isu berkenaan maksudnya dia daripada isu luar. Tapi ada satu lagi isu yang lebih membimbangkan bahkan kalau kita tengok kenyataan daripada polis tadi uh, menunjukkan bahawa pihak sekolah sendiri pihak madrasah sendiri bawa satu ketaksuban yang mana dia ajak orang uh, untuk infak dan orang ni daripada luar. Banyak eh, daripada luar Maksud luar daripada negeri Kelantan Dan mereka infak ke sekolah-sekolah berkenaan Dengan sifat ketaksuban ha, Yang ni mungkin ada agenda-agenda tertentu Yang kita harap ia tidak berlaku Kerana kalau agenda itu baik Tidak menjadi masalah Tetapi kalau agenda itu buruk Seperti mana yang kita tahu Ayah Pin Mereka memang didadai Dengan dana-dana daripada NGO Dana-dana daripada syarikat-syarikat persendirian Yang datang daripada orang-orang Yang taksub kepada uh, guru ataupun tempat berkenaan. Jadi kita kena hati-hati sahabat-sahabat. Saya, saya harap perkongsian kita hari ini dapat memberikan manfaat. Kalau anda rasa video hari bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujuh buku hanya 150? Biar betul. Ya, yeah, betul. Lima buah buku fizikal dan dua ibu e percuma semuanya akan jadi milik anda dalam kombo hujung tahun Santai Ilmu Publication jimat hampir RM70. Sirah Nabi Ar-Rahikul Makhtum, sirah Nabi paling popular dalam dunia Islam, karya Syekh Sufi Rahman Al-Mubarak Furi. Ini menceritakan perjalanan hidup Nabi Muhammad SAW dari lahir hingga wafat dengan gaya yang menyentuh hati dan penuh pengajaran. Kisah aneh ketika kelahiran Nabi SAW, kisah yang menakjubkan dan jarang diceritakan, buku ini membawa anda menyelusuri peristiwa luar biasa ketika kelahiran Rasulullah SAW, penuh keajaiban, tanda kenabian dan rahmat bagi seluruh alam. Inilah Islam yang semestinya difahami karya ulama tersoh Syekh Ali Tantawi. Buku ini menjelaskan Islam secara mudah, logik dan menyedarkan, menghidupkan semula rasa cinta dan bangga menjadi Muslim. Zikir dan Doa Rasulullah sepanjang hari, buku kecil tapi penuh makna, menghimpunkan zikir dan doa sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari bangun tidur hingga sebelum tidur semula. Lengkap, mudah faham dan sesuai untuk amalan seharian. Asas ilmu Hadith, nak faham hadis tapi tak tahu dari mana nak mula, inilah buku pengenalan terbaik. Diterangkan secara ringkas tentang bagaimana hadis dikumpul, dinilai dan diamalkan sesuai untuk pelajar dan pencinta ilmu yang mahu faham agama daripada sumbernya. Tak lupa juga dua e-book eksklusif yang best boleh dibaca di mana-mana bila-bila masa di telefon, tablet atau laptop anda. So, kubur lengkap ilmu Islam rugi kalau tak dapatkan. Promosi hujung tahun 2025 hanya dengan RM150 saja. Klik link di bio miliki set istimewa ini sebelum kehabisan stok. Santai ilmu, santai kepada anda.